Hello，大家早安，我是今天的主持 Madam N 副校长。今天是六月二十五日早上十点，星期四，欢迎来到 GG Warrior 呃平台。好，同学们，你看看老师的手上拿什么？你们知道今天为什么我拿着粽子吗？同学们，今天是我们华人的端午节，我们今天是农历的五月初五，OK。 好，首先在上课之前，老师有几件事情要同学们遵守一下的规则。第一，快乐的学习不分年纪，专心上课，不要管闹事者。违反在留言被将被 YouTube 的系统检测到，然后将永远无法留言。记得把视频的解析度调整到最高，也就是七百二十 P。 若有不明白的地方，同学们可以在直播后重重复观看。那么，订阅 Dinabook Malaysia YouTube 的频道，善用留言平台发问问题及回答个问题，尊重及感恩授课的老师，在课堂的尾声送上感谢的留言。好，接下来，那么如果同学们想要掌握更多的电脑资讯，那么你可以。 点击在这个 Subscribe Dinabo Malaysia，有两种方式让同学们呃，有两种方式呢，我们可以呃订阅这个 Dinabo。如果你是使用平台电脑 （laptop） 或者是 desktop，好、啊，你可以在这个右上边荧幕的右上方出现的这个 Subscribe 来。 订阅我们的频道，那订阅后也别忘了按下小铃铛，让 YouTube 提醒你关于我们的频道最新的节目以及网课。另外，如果你是使用手机观看的，也请点击屏幕右方的 Subscribe。如果你喜欢今天的课，那给我们一个 Like 哦。OK，再次的提醒同学们。 你们也可以从电子书上找到 Dinabook，OK，、okay? 记得点击 Follow e r s 那么要如何在 Facebook 找到 Dinabook 呢？首先，先在这一个 Search 的地方 Dinabook，然后记得在下方有一个 Like 的地方点击，你这样你就可以找到 Dinabook 了。好，接下来这里有一个重要的通告要告诉同学们，那。 从七月一一号起，从七月一号起，《d e a d o o k GG Warrior》的播放时间将会在下午改在下午的三点。好，老师再重复一次，就是说，在七月一号开始，《d e a d o o k GG Warrior》的播放时间将改为下午的三点。那么记得留守我们的频道哦。 好，事不宜迟，我们今天，我们先来介绍一下今天网课的主持人。那他是 Jigu Jigu Go Cockming。Go 哥克 c 杰古哥克明呢，今天将为同学们带来，呃，Bahasa Melayu tahun empat lima enam kata kerja aktif v dan c u t a kerja p a s s i v e 好，事不宜迟。 Selamat jauh, hari, go. Terima kasih, Madam Anne. Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Madam Anne. Selamat sejahtera dan selamat pagi saya ucapkan kepada murid-murid dan tonton puan-puan yang setia menanti dan menunggu di depan skrin. Hari ini Cikgu Go akan membawa topik ataupun subjek Bahasa Malaysia tentang tatabahasa iaitu kata kerja aktif dan kata kerja kata, ha, dan kata kerja pasif. Okey, sebelum itu ha adik-adik, murid-murid dah makan kenyang ke belum? Kalau dah belum, bolehlah ambil secawan air ke biskut ke, boleh dah duduk depan sambil-sambil kita menonton sambil-sambil kita makan. Tak apa, tak jadi masalah kita santai-santai. Okey. Hari ini ha kita akan mula dengan satu dulu iaitu kata kerja aktif. Okey. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, biasalah kita tahu sejak tahun 1 hingga tahun 4 atau tahun 6 kita biasa dengan kata kerja. Contohnya apa tu? Contohnya kan kita nak ada, saya bayangkan satu si, senario, satu situasi dulu. Ha, tak ada dalam gambar ni. Dengar kena dengar elok dulu eh. Okey, contohnya kita nak buat satu senaman, kita buat exercise, kita buat uh, PJ, uh, a suruh kamu, ayungkan tangan, angkat tangan, ayung tangan, gelak pinggul, uh, tarik nafas, hempus nafas. Okey. Itu semuanya adalah kata kerja. Contohnya macam mana? Okey, sabar, dan kita tunjuk satu-satu. Yang pertama, kita ada golongan kata kerja aktif. Ha, apa benda tu aktif? Ha, nanti cikgu akan terangkan apa benda itu aktif. Yang pertama, tadi cikgu sebutkan, mula-mula kita biasa dalam kelas PJ, cikgu suruh murid-murid angkat tangan. Ha, kamu pun angkat tangan. Yang kedua, dia suruh kamu ayun tangan. Ha, kamu pun ayun tangan. Kalau yang tuan-tuan perempuan ataupun adik-adik yang berada di depan kan, bolehlah ikut arahan cik Google ya. Ha, jangan risau. Kita ni arahan untuk buat senaman sikit. Ha, untuk memastikan tuan-tuan puan-puan dan adik-adik menjaga kesihatan yang bagus. Dah lama dah hampir 100 tahun. 100 tahun belah 100 hari kita berada di rumah kan. Ha, ayo, jom kita buat senaman sikit. Apa? Yang pertama, kita angkat tangan dulu. Yang kedua, ayun tangan kamu. Yang ketiga, ha, berlempat melompat sikit. Ha, melompat tempat asal lah. Jangan melompat macam kata. Okey, melompat. Keempat, gelek pinggung. Ha, apa pinggung tu? Ha, bukan ponggong lah, pinggung. Okey, gelek pinggung. Lepas tu, arahan yang seterusnya. tarik nafas sikit. Okey, lepas tu, hembus nafas. Ha, untuk adik-adik yang biasalah kita satu set tindakan yang biasa kita buat waktu kelas pendidikan jasmani. Ah, lama tak pendidikan jasmani kan? Ha, ah, biasalah angkat tangan, ayu tangan, lompat, gelak pinggung, tarik nafas dan hembus nafas. Ini merupakan ayat ataupun kata kerja yang kita nak laksanakan. Okey? Baik. Apa nikmatnya di sini? Sabar, kita akan tengok dulu. Okey, kata kerja. Apa itu kata kerja? Hmm, macam saya yakin dan percaya meri-meri rasa hmm, kata kerja ni senang kan? Sebenarnya walaupun benda itu senang tapi biasa kita melakukan kesalahan ataupun kesilapan. Tak salah kita untuk murid-murid tahun lima dan tahun enam. Tak salah kita ulang kaji. untuk murid tahun empat, kita buat lagi. Kita mengkukuhkan pemahaman dan kekuatan kita untuk menguasai tata bahasa. Jom kita tengok balik. Kata kerja. Kata kerja bermaksud semua perbuatan ataupun perlakuan benda hidup. Ha, kenapa itu? Kenapa ada di sini? Perbuatan tan perlakuan. Ha, sekejap saya nak ada highlight pen sikit. Perbuatan dan perlakuan. Okey. Tindakan. Apa yang kamu buat? Siapa buat? Benda hidup. Ha, benda tak hidup tak boleh gerak Untuk maklumat tuan-tuan dan tuan, tuan, puan nak, ataupun murid-murid, benda yang tak hidup tak boleh gerak Benda yang hidup baru boleh gerak. Baru dia ada kata kerja. Okey? Seterusnya. Ha, kita ulang kaji balik. Sebenarnya dan kata kerja ni dalam sejak tahun satu dah ada tapi kita ulang kaji balik. Jangan risau, kita slow, slow and steady. Okey, yang pertama kata kerja. Ha, kita hari ini kata kerja duru, sebenarnya kata kerja ni dah dibahagikan kepada dua kategori ataupun dua korongan ataupun dua kumpulan. Yang pertama, kumpulan kata kerja aktif. Yang kedua, kata kerja pasif. Ha, inilah merupakan tujuan kita berada di sini untuk mengikuti kelas ceguguan Goh ni kita akan fokus pada kata kerja aktif dan kata kerja pasif manakala kata kerja aktif ni dibahagikan kepada dua lagi anak kecil dia yang pertama transitif Ah, ha. yang kedua tak transitif Ui, Mungkin ada adik tanya, eh kenapa lah kata kerja ni kena bahagikan banyak? Ha itulah yang kita kena kuasai. Sebenarnya kata kerja ni akan bahagikan kepada dua golongan dan kata kerja aktif ni dibahagikan kepada kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Ah ha, jangan pening dulu, adik jangan pening dulu. Kita akan masuk satu per satu. Untuk yang terketinggalan, jangan masalah. Jangan panik. Kita boleh review dah baik. Boleh tonton balik ha, video ini. Ha, dan jangan lupa kena subscribe dulu ya. Okey, kita tengok. Untuk gorongan yang pertama. Kata kerja aktif transitif. Apa besok tu? Apanya kata kerja aktif transitif tu? Kita kena tahu dulu Ha contohnya kita beri barang kan kita juga kena tahu apa benda tu baru kita beri kan macam tuan-tuan puan-puan ada murid-murid yang main Dota kan ataupun uh, Mobile Legend kan kena tahu apa itu Mobile Legend dulu baru dia main bukannya dia terus main kan macam tu jugalah jadi kata kerja aktif transitif ini merupakan perbuatan pelaku yang melipatkan benda ha benda ataupun perkara lain dua benda ni kita kena highlight kan benda atau perkara yang terkena dengan satu buatan iaitu objek. Ha, apa benda itu objek? Sabar. Jadi kita kena pasti kata kerja mesti dilakukan oleh orang. Dia mesti dilakukan oleh benda hidup. Tak kira lah orang ke haiwan ke binatang ke janji dia hidup. Ha, mungkin kata alien lah kalau dia ada. Lepas tu dia mesti lipatkan satu benda. Objek. Mungkin dia lipatkan objek. Mungkin tak lipatkan objek. Okey, nanti kita tunjukkan. Jadi apa itu objek? Ha, apa itu objek? Ha, kita tengok. Eh, tersilap. Sorry ya. Kita sambung sikit. Okey. Untuk tu kata kerja aktif transitif ni biasanya kita guna satu awalan iaitu imbuhan. Awalan imbuhan me ataupun keluarganya iaitu meng. Meng, meng, mia, mengge pada kata tasah yang dan mempunyai objek sebagai penyambutnya. Contoh ayat dan contoh kata kerja aktif sensitif. nanti saya akan tunjukkan jangan risau dulu. Kita kena gunakan me meng dan ni. Ha, biasa kita tengok dalam buku teks banyak. Buku teks banyak sebenarnya dia dalam satu keluarga tuan-tuan apa-apa adik-adik dia berada dalam satu keluarga. Ha iaitu m I -E. m awalan, imbuhan awalan. Jangan pula guna di belakang. Itu tempat lain. Kita guna tepat. Biasa untuk kata kerja aktif transitif. So, kita teruskan. Jadi, kita kenali dulu apa itu objek. Objek ialah kata nama ataupun frasa nama yang hadir selepas kata kerja aktif transitif. Oh, Adik-adik mungkin rasa pening lah kepala cikgu kau ni cakap ni saya tak faham Sabar nanti saya akan fahamkan anak-anak murid Objek ni maksudnya kata nama Ataupun frasa nama Maksudnya dalam bahasa Mandarin atau bahasa Cina Ming Ci ha, Kata nama Ming Ci Dia wujud selepas kata kerja Maksudnya saya Memakan buah Haa Lepas saja kata kerja itulah adalah objek. Dia biasanya adalah kata nama iaitu ming, shi. Okey? pening peningat kan? jangan risau, kita teruskan saja. Contohnya, ha dah masuk contoh dah. Aa, kalau ada contoh saya harapkan tuan-tuan dapat satu gambaran yang lebih bagus. Aa, dapat gambaran yang lebih bagus, lebih faham. Contohnya, tendang bola. Kata kerja kan? Siapa yang tendang? Ha, nanti dah bagi tahu siapa yang tendang kan? Tendang bola. Jadi, bila kita nak guna kata kerja aktif transitif, dia ada meng kan? Dia tambah ME akan jadi menendang bola. Tendang bola jadi menendang bola. Apa maksudnya? Menendang ni adalah kata kerja aktif transitif. Ha, sebab dia apa? Dia sebab dia dah guna imbuhan awalan ME. Ha, nampak di sini kita nengok tengok jadi jelas ni. Te dengan ME. Alright. Dan Menentang bola. Bola itu adalah kata nama. Okey, bila kata nama kita katakan tadi objek. Objek. Jadi kita ada objek. Contohlah saya tanya kamu lah contohnya murid Ali lah Abu apa Ali Abu apa kau apa kau kan. Okey, saya tanyalah Ahmad Ahmad menentang. Menentang apa? Kamu akan tanya dia menentang apa? Tin ke, bola ke, biskut ke, beg ke? Ha, kita akan tanya. Bila kita tanya tu, itulah adalah objek. Contoh Ali menentang bola. Ha. Maksudnya saya fahamlah oh dia tentang bola, Ha, bukan dia tentang Ponggong orang lain, dia bukan tentang uh, kaki orang lain, dia bukan tentang back orang lain. Ha, saya tahu dia tentang bola. Alright, kita akan teruskan satu contoh lagi. Jadi, di sini sebelum kita bergerak ke lebih lanjut, ke lebih jauh sikit, kita akan cuba sikit ya. Eh. Ada satu quiz sikit lah. Okay. Cuba anda tambahkan awalan me pada kata kerja ini kemudian tambah objek. Okey, contohnya tulis kirim chat, bukan chat lah. Bahasa Melayu chat, bukan cat. Lah. cat, cat. Okey, dan baca. Okey, jadi tulis kirim chat dan baca. Okey. Jadi adik-adik cuba Ha, masukkan, tambahkan awalan me pada kata kerja ini lepas tu kemudian bolehlah tambah satu objek contohnya tulis, tulis apa ha, macam tu tambah imbohan terlebih dahulu lepas tu baru cikgu tunjuk jawapannya Okay, saya bagi 30 saat ha, kalau adik-adik ada sekeping kertas kat situ boleh tulis dulu ini senang, memang senang ha, kita ulang kaji balik kukuhkan apa kefahaman kita ha okey cuba tu ha. cikgu cecungguh bagi 30 saat boleh mulai sekarang okey tambahkan satu imbuhan awalan dulu lepas tu boleh cuba tambah objek alright 30 saat ya yeah. uh, ada 20 saat lagi Okey. Okey. Cikgu go anggap dah semua dah siap. Okey, cikgu go anggap dah semua dah siap, mencatat, okey membaca, menulis, membaca bagus mengecat dinding dan sebagainya. Saya tengok dalam live chat kan. Okey, bukan mencacat ah, ha. Men, ha. bagus. Adik Ngu Yutia, bagus. Okey, kita tu kita tengok apa yang kita jawapannya. Satu, menulis. Ah, ha. T dia jadi dah. Mi. Ah, tapi hari ini kita tak fokus yang macam mana kita nak ubah. Tak fokus. Kita fokus kata kerja aktif dan kata kerja pasif. Jadi yang kedua, mengirim. Ha. Tiga, mengecat. Membaca. Ya, bagus. Bagus. Saya tengok dalam live chat tu bagus. Okey. Jadi, biasa kita kan menulis kita nak tulis apa? Mesti ada objek. Ha, kita nak tulis tulis apa? Mesti ada objek. Contohnya so, kita tulis surat kepada surat penghargaan kepada ibu bapa. Ha, jangan pula tulis surat cinta ya. Jangan tulis dulu. Tunggulah hang, hang jadi 18 tahun baru tulis surat cinta. Okey. Jadi kirim, mengirim, mengirim apa? Mengirim kasih sayang, mengirim doa, mengirim surat. Ha. Jadi cat bukan cat. Ha. Banyak orang tulis cat. Cat ni ha, dia special sikit. Dia adalah mengecat. Okey, mengecat. Sama dengan post, mengepost. Mengecat. Mengecat apa? Bukannya mengecat muka, mengecat dinding ke, mengecat uh, mengecat lantai boleh tak? Tak boleh kan? Okey, mengecat dinding ke dan sebagainya. Okey, baca. Ha, ini senang baca ni. Membaca buku, membaca surah khabar, membaca majalah, membaca membaca apa? WhatsApp. WhatsApp. Ha, contohlah macam tu. Pandai yang dalam tu. Okey. Okey, so kita teruskan. Contohnya kita ambil kirim. Ha, contoh macam tu. Kita lebih titilkan mendalam mengirim mengirim dan contoh ayat kakak Ha, dia perlukan satu orang hidup yang hidup kakak dihiduplah sebab dia orang kan kakak mengirim maksudnya kita kirim kirim apa sepucuk surat ah ha, bukannya sepucuk surat cinta ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan saya nampak dalam live chat ni banyak ni sembang cinta dalam tu okey kita mengirim sepucuk surat jadi di sini kita ada subjek ada orang ada kata kerja dan objek. Itu baru lengkap satu ayat. Ha, kita recall balik, ulang kaji balik. Bila kita bina ayat, mesti ada subjek dan predikat. Subjek, kata kerja dan objek. Okay? Ah, ha, saya rasa saya yakin dan percaya murid-murid dalam live chat yang menonton ni memang hebat-hebat belaga. Ah, hebat, hebat belaga ha, ni. Okay. Okey, jadi kita teruskan dengan satu lagi. Contohnya kata kerja transitif dalam ayat. Macam mana kita nak guna kata kerja transitif dalam ayat? Ha, kita tadi sembang banyak kata kerja kan. Jadi macam mana kita guna kata kerja transitif dalam ayat? Okey. Jadi, kita mula dengan satu ni. Ha, seperti je guru yang kata tadi, kita mesti ada subjek, mesti ada predikat. Kita mesti ada sub, subjek, ha, bukan subjek. Dalam Melayu, subjek. Subjek dan predikat. Bila kita ada subjek dan predikat, dalam tu kita tajian, kita sembangkan. Mesti ada orang, satu manusia. Um, dia mesti ada satu tindakan iaitu kata kerja. Dan dia kena kepada siapa? Itu objek. Alright? Itu adalah objek. Jadi, mula dengan ayat pertama. Tengok kita ayat pertama. Murid-murid menentang bola. Ha, ayat ni sangat simple adik-adik. Ini tahun tahun tiga pun tahu. Ha, jadi saya bukan nak cuba nak menguji tahap penguasaan kamu tetapi kita mula dengan senang sampai ke susah. Okey? Jadi murid-murid menentang bola. Jadi murid-murid melupakan subjek. Menentang adalah kata kerja. Manakala bola adalah objek check. Jadi untuk ayat yang kedua, cikgu menyuruh murid-murid berlari. Ha, dia suruh dia lari lah. Dan yang ketiga, adik mengecat dinding. Saya rasa yang tuan-tuan dan perempuan atau adik-adik dalam tu, ah ha, memang hebat dah. Hebat belaka. Okay. So, kita teruskan yang kedua. Okay. Eh, dah. Okay. Jadi, di sini dia kita akan bincang nak apa pula yang kena tendang. Ha, bola. Jadi yang seterusnya siapa pula suruh berari? Siapa? Cikgu suruh kamu berlari. Seterusnya. Siapa yang sedang mengecat dinding? Adik sedang mengecat dinding. Alright, kita keteruskan. Ha, kita dah habis kata kerja aktif transitif. Bermaksud bila kita guna kata kerja aktif transitif mesti ada objek. Manakala untuk kata kerja aktif tak transitif ni, kita tak perlu objek. Okey, tiada objek ataupun tiada penyambut. Nama pun tak transitif. Taklah, tidak, tak, tidak macam tu lah. Ha? Okey, jadi di sini kita ada satu contoh ayat. Contoh, kata kerja tak transitif. Berari. Berari. Unsur pelengkap. Nah, ha, nanti saya sembang apa itu unsur pelengkap. Mula dengan satu ayat dulu. Saya cuba ambil yang ayat-ayat mudah-mudah sebab kita nak faham konsep. Kita nak kuasai apa yang kita nak cerita hari ini. Bukan cerita kosong. Ha, bukan omong-omong kosong. Ha, jadi kita teruskan kata kerja tak transitif berari jadi ayat contohnya mereka berari siapa berari? mereka berari perlu tak objek? tak perlu contohnya ayat yang seterusnya mereka berari keliling padang ha, kenapa tadi cikgu kau kata mereka berari itu tak perlu objektif tapi belakang ada keliling padang lagi ha, di sini bila keliling padang ni bermaksud kita terang kepada orang tahu. Oh, dia rari ikut padang. Macam itulah kata bahasa pasak lah. Dia rari ikut padang. Macam tu. Ataupun ayat tu dia beri sebenarnya beri berdiri sendiri. Maksudnya, saya makan. Saya tahu kamu makan, makan apa? Ha. Saya makan durian. Macam tu. Untuk menerangkan. Ha. Untuk mengetahui orang tu kita Makan apa Okay Alright Jadi Yang kedua Iaitu kata kerja tak transitif Untuk yang kedua ha, Susah sikit ni Jumpa di tahun lima Bertebangan ha, Kebanyakan ni Dah tulis silap Tak ada Ada yang murid kata Cikgu tak ada perkataan ni lah Bertebangan ada sebenarnya dia ada berterbangan. Ayat contoh burung berterbangan. Okey? Burung berterbangan. Jadi ayat contoh ni dibawa burung berterbangan di langit. Okey? Di langit ni bermaksud dia terangkan burung tu terbang di mana. Aa ha. Kalau pun pilih ayat pertama contohnya burung bertembangan itu sudah cukup. Sebenarnya itu sudah cukup. Ha, dia sudah cukup dah. Saya tahu burung itu sedang sedang tebang. Ha, manakala yang untuk tahu kita nak tahu burung tu terbang di mana kita guna di langit. Maksudnya kita bagi keterangan kita terang lebih detail. Ha, kita katakan burung itu bertembangan di langit berterbangan di atas bukit macam tu. Okey. Alright, kita terus dengan satu lagi. Ha. ha. Kita hari tadi kita tak ada unsur pelengkap. Manakala sekarang kita ada unsur pelengkap. Tambah satu lagi. Yaitu kata kerja tak transitif menjadi. Ha, menjadi ini adalah kata kerja jadi unsur perengkap, juru, latih. Ayat contoh, cikgu Goh menjadi, cegugo menjadi juru latih. Jadi juru latih itu adalah pelengkap. Bermaksud, kalau saya lah, cikgu Goh menjadi, ju, menjadi saja. Ha, kita tengok, tengok ayat ni ya. Cikgu Goh menjadi. Apa maksud menjadi ni? Tak tahulah. Ayat ni kantong sikit. Tak habis. Ayat ni tak habis. Cikgu menjadi. Ayat ni tak habis. Jadi kita perlukan satu iaitu pelengkap untuk lengkapkan ayat. Maksudnya bagi ayat ini adalah penuh. Ha, cikgu menjadi juru latih. Maksudnya kita faham. Oh, cikgu go jadi juru latih. Bukannya kalau Adik-adik mendengar cikgu go menjadi Menjadi apa Tak tahu ha, Jadi kita kena Kena guna cikgu go Menjadi jurulatih Jurulatih itu adalah pelengkap Jadi Bila satu ayat ni Cikgu go menjadi jurulatih Untuk bora Keranjang Maksudnya kita tahu Cikgu menjadi jurutik. Oh, untuk buara keranjang. Jadi itu adalah keterangan. Ha, ini susah dah. Ini tahun enam ni. Ha, tahun enam ni dia akan susah macam tu lah. Okey. Pelengkap. Baik, kita akan teruskan. Ha, tadi dah habis. Kata kerja aktif. Seterusnya akan sambung dengan kata kerja pasif. Jadi saya rumus semula untuk kata kerja aktif. Kata kerja aktif bermaksud ada subjek, ada kata kerja, ada objek. Ada subjek, ada subjek dan predikat. Okey, ada subjek dan predikat. Alright. Jadi kita akan terus dengan kata kerja pasif. Okey. Ha, perhatikan ayat-ayat yang telah disenaraikan di sini. Ada tiga ayat. Ayat yang pertama, aku bacakanlah. Kesian juga nak dengar. Kan? Warga tua ingin disayangi anak-anak dan anggota masyarakat. Yang kedua, ibu bapa ingin dibawa melancung oleh anak-anak. Ayat yang ketiga, ibu bapa ingin dilawati oleh anak-anak. Jadi di sini Ha, murid, anak-anak murid bolehlah tulis di live chat yang manakah adalah kata kerja pasif. Ha, cuba, cuba. Kata kerja pasif. Okey, adalah jawab dalam tu dilawati. Ada lagi tak? Ha. Disayangi, betul. Ada lagi? Yang mana lagi merupakan kata kerja pasif. Okey, saya anggap dah sebab ada orang dah guna. Betul, ada orang ting pun kata kata kerja pasif ni perlu tambah dengan di. Ah, ha, sebenarnya bukan tambah dengan di saja. Nanti saya tunjukkan. Okey, di sini tiga ayat ni kata kerja pasif yang pertama adalah disayangi, dibawa dan dilawati. Tahniah dan syabas kepada murid-murid uh, yang menjawab dengan betul. Syabas dan tahniah. Dan di sini yang kita tahu kata seperti yang kata oleh seorang murid dalam live chat kata kerja pasif ni mesti mula dengan d. Mula dengan d. Tetapi hakikatnya bukan sahaja dia mula dengan d. Nanti saya akan terang lebih lanjut. Ha dengan ni. Jadi kata pasif biasanya macam ni, dia mula dengan d. Betul tu sebahagian. Okey, kita teruskan dengan itu. Apa itu kata kerja pasif? Kata kerja pasif ialah kata kerja yang terdapat dalam ayat pasif. Hui. Kenapa lah ni kata kata kerja ni Lepas tu ada ayat lagi? Ha, jangan risau. Kita tengok slow-slow. Yang tak faham tu, tengok balik. Tengok sampai faham. Ha. Bukannya bayi tu lepas rahil saja dia boleh jalan terus. Ha dia kena banyak ulang kaji, banyak latihan juga. Seperti yang kita nak kuasai bahasa Melayu, kita kena banyak guna, banyak buat latihan, banyak buat ulang kaji baru kita faham dan kuasai. Sekali saja. Ha itu memang gin, apa? Bukan itu beri kata apa genius. Okey. Jadi kita teruskan ayat pasif biasanya saya ha memberi penekanan atau keutamaan kepada objek. Ha itu nanti saya terangkan. Kalau nak buat Nota catat nota boleh, ha, bukan cacat catat. Ha. Jadi ayat pasif objek akan jadi subjek ayat ha, akan terbalikkan. Okay, so kita akan mula dengan tu. Yang pertama ayat pertama ha, bagi ayat yang ringkas mudah difahami. Saya takut saya memang takut dan risau anak-anak murid tak faham. Jadi bapa, bapa membawa nenek bersia-sia di tepi pandai. Ha, bapa membawa nenek bersia-sia di tepi pandai. Ha, boleh tengok tadi, kita ulang kaji balik tadi yang kita sembang panjang lebar tu. Kata kerja aktif kan? Ha, di sini kita tahulah, bapa merupakan subjek ayat. Kata kerja aktif transitif maksudnya membawa. Jadi nenek adalah objek ayat. Takkan kita nak Takkan kita nak bila nak bawa bawa siapa kan contohnya bapa membawa siapa bersia-sia di tepi pantai kalau kami tak ada nenek tutup nenek tu memang kita tak tahu dia bawa siapa jadi ayat tu tak lengkap bila tak lengkap kita kena fikirkan macam mana kita nak lengkapkan dia contohnya boleh tulis bapa membawa kakak bersia-sia di tepi pantai boleh bawa bapa membawa ibu bersiasia di tepi pantai. Ha, jadi bagi ayat itu lengkap. Di sini merupakan ayat aktif dengan menggunakan kata kerja aktif transitif. Ha, saya tampak dah ada orang tulis dalam my chat. Dia tak tulis jawapan untuk persoalan cikgu gol untuk seterusnya. Okay. Jadi bila kita nak jadikan ayat pasif, kita terbalikkan tu objek akan ke depan bapa akan ke belakang jadi nenek dibawa tak tahu siapa bapa bersia-sia di tepi pantai jadi nenek dari objek dia jadi subjek dibawa itu adalah kata kerja pasif bila dibawa tu dia kena tambah o le bila kena tambah o le okey dia kena tambah o boleh sebab yang kata dalam live chat tu dia kata nenek dibawa oleh bapa pandai dan tanya dan syabas bagi murid yang menjawab betul taknya jadi nenek dibawa oleh bapa akan sebagai pelaku bersia-sia di tepi pantai alright itu adalah ayat PC kita terus dengan contoh-contohnya dengan kategorinya banyak ni bukan saja Passive ni bukan saja tambah dengan di. Sebenarnya dia ada satu di, dua ber, tiga ter, empat api tangke, tetetetetetan. Lepas tu, kena. Ha, saya kena pukul. Saya kena marah. Saya kena makan. Ha, itu lain cerita lah. Saya kena pukul, saya kena tendang, saya kena marah. Ha, itu semua ayat pasif. Nanti saya ada contoh-contohnya. Jangan risau. Lepas tu adalah si, bentuk kata dasar. Alright. So, kita akan teruskan. Contoh yang pertama untuk di. Untuk yang diri pertama. Kata kerja pasif. Diri pertama. Surat itu saya tulis. Ha, siapa yang tulis? Saya. Jadi, surat itu saya tulis. Ya terbalikkan. Untuk kata kerja aktif saya menulis surat. Terbalikkan surat itu saya tulis. So, eh. Sekejap. So, untuk yang seterusnya, kata kerja, kasih diri kedua. Ha, itu kena-kena tengok balik kata ganti diri. Ha, ini biasanya wujud yang dia, dia tanya dalam soalan. Biasa dia sangat-sangat suka tanya benda ni sebab kebanyakan akan tulis sampai itu dikutip oleh kamu. Ha, itu silap. Okey, itu kena rujuk balik. Okey, jadi sampai itu kamu kutip. Ya. Yeah. Sampai itu kamu kutip. Ataupun kat, ayat aktif adalah kamu mengutip sampai itu. Ha, jadi perhatikan dan jaga. Sangat-sangat sangat jaga ni benda ni sebab biasa dia tanya di peperiksaan, di ujian dia tanya soalan macam ni. So kita mula dengan soalan yang ketiga. Contoh yang ketiga. Ha, yang tadi ada kawan-kawan yang tulis dalam tu. Kata kerja pasif berawalan di Berawalan di dengan imbuhan dia tu di bila di ni, ha, biasa kita nampak sampah itu dikutip oleh amat. Siapa yang kutip? Amat. Jadi ayat pasif amat mengutip sampah itu. Jadi di adalah dikutip oleh. Dia mesti ada di dengan oleh. Ha, kalau tak ada benda ni, tak jadi ayat pasif. Okay. Kamu mengutip sampai itu betul. Adikku buat jawab betul. Okay, so kita tengok. Ha, bukan sahaja di, dia juga boleh guna untuk ber. Ah, ha, situasi macam mana? Situasi macam tu. Baju ibu sudah berlipat. Ha, mungkin Murid-murid uh, kata kan Ber bukan untuk kata kerja aktif Bukan Sebenarnya dia had, boleh juga untuk kata kerja pasif Contohnya Baju ibu sudah berlipat Mana mungkin baju itu lipat sendiri Dia mesti dilipat oleh orang lain Jadi baju ibu sudah berlipat Apa ha, Jaga-jaga yang ni Ber juga boleh gunakan untuk kata kerja pasif Ataupun baju itu dilipat. Pandai. Pun boleh. Okey. Tapi kita kena tambah lagi siapa yang buat. Eh? Jadi yang untuk contoh seterusnya. Ha, biasa kita guna dalam bahasa harian ni. Kata kerja pasif. Perkataan kena. Kena. Saya kena marah. Saya kena pukul. Saya kena tendang. Saya kena dibuang keluar. Saya kena buang keluar. Ha. Jadi warga tua kena eh berehat. Ha. Kena berehat. Inilah kata kerja pasif. Kena berehat. Saya kena diam. Ha. Siapa yang kena diam? Saya. Saya siapa yang suruh saya diam? Orang lain. Jadi saya kena diam. Warga tua kena berehat ataupun dia mesti ada orang cikgu kau suruh warga tua itu berehat. Alright. Jadi kena itu biasalah kita guna. So, seterusnya. Kata kerja pasif apitan ke dan an. Ah, ha. Ini juga biasa keluar dalam peperiksaan. Ha. Contohnya, mereka keletihan. Uh, ataupun mereka kehujanan Apa maksudnya tu? Maksudnya mereka berada, berada dalam keadaan letih Kalau mereka kehujanan Mereka kena basah uh, Hujan dah keluar Lepas tu main-main dia balik dia basah Macam tu uh, Ini saya kena bagi contoh ni Sebab nanti kita bila main kahut tu Adalah soalan begini Okay So kita teruskan Ah ha, ini rumus balik saja. Ha, kata kerja kita tadi dah ikuti kata kerja aktif transitif dan kata kerja pasif. So, dia ya, biasa kita susun dalam jadual sebegini, kita boleh banding beza apa yang sebenarnya cikgu guru betel selama 40 minit ini. Yang pertama, cikgu guru menyusun, aktiv, eh, -gur menyusun aktiviti eh cikgu guru menyusun aktiviti gotong-royong. Jadi bila kita pindah dari aktif ke pasif dia akan jadi macam ni. Aktiviti gotong-royong disusun oleh jegu. Ha macam yang tadi kawan kita kata di dan perlukan o le. Jadi aktif ke pasif. Okey? Jadi jom kita tengok contoh yang kedua. Tukang kebun menebas rumput. Jadi bila bila kata pasif kita akan pindahkan objek ni ke depan. Yang ni akan ke belakang. Jadi dia akan pindah pindah tempat. Dan bila dia pindah tempat dia kena sampai. Jadi kita boleh lihat di sini rumput ditebas oleh tukang kebun. Ha, dia tambah di dengan o. Jangan pula rambut Ha, rumput dengan rambut Lain cerita lah Satu adalah Benda di atas kepala kamu Satu adalah di atas padang Jadi jangan silap Silap tulis silap lah Nanti orang gelak sampai dia Berguring ke atas Di atas lantai Okay So kita Teruskan Cikgu Menyuruh Murid-murid bersenang ha. Jadi bila kita tukar kepada kata pasif Murid-murid disuruh bersenam oleh jegu. Ha ini senang kan? Ini senang je. Ha disuru ore jegu. Jadi itu saja untuk kata kerja pasif. Jadi kita rumuskan dia akan jadi begini. Kata kerja aktif dia ada awalan me kata pasif biasa kita nampak adalah di dengan oleh ha, sebab saya risau kadang-kadang dia suruh murid-murid kena pasti apakah jenis ayat ini ayat pasif ke ada ayat aktif ke ada dia guna kata kerja aktif ke atau dia guna kata kerja pasif jadi kita boleh kena pasti dengan menggunakan contohnya kata untuk aktif imbuhan meng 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 okey jadi untuk pasif biasanya dia di oleh di oleh di oleh ataupun kena dan sebagainya tadi yang kita bincang tadi. Okey, jadi di sini kita boleh nampak macam mana kita nak pindah kata kerja aktif ke kata kerja pasif dan macam mana kita nak pindah balik kata kerja pasif ke kata kerja aktif. Itu saja, begitu senang tak susah. Uh, kita tak susah. Jangan risau. So, adalah sedikit tiba lah masa untuk latihan kahut sikit. Jom kita sama-sama kita akan masuk kepada latihan kahut secara live. Nah, jadi, minta murid-murid uh, beri cuba uh, kita masukkan game pin ini ke dalam kahut. Sekejap, saya akan tukar slide ni. Okay. So, pastikan on dulu kahut. Alright. Kita akan masuk ni. Dan kempen akan saya tunjuk di sini. Ah, ha, untuk murid-murid yang siap sedia, boleh masukkan dalam tu. Hmm. Okey, kalau dah buka kahut boleh dah masuk kempen ini masuk dalam tu. Ha, Berapa orang masuk pun tak apa. Kalau yang tak ada yang tahu tu, ha, bolehlah download dan sebagainya. Dah pandai download mobile legend dan sebagainya. Boleh dah download benda ni. Ha. Okey, boleh download dan masukkan. Ha. Oh, dah ada lah golden jawa dan sebagainya. Dah cukup lima, uh, ha, saya bagikan satu dua minit. Lepas tu saya akan startkan. Ha. Kita sama-sama kita buat secara live. Kita tengok di sini. Tengok siapa yang paling hebat. Siapa yang hanya dia tahu bercakap. Siapa yang tahu dan nak tahu siapa yang hebat bercakap pun hebat buat. Ataupun kita tahu dia hebat cakap saja dia terhebat buat. Ah ha, macam tu lah. Kita boleh tahu di sini. Saya cabar. Saya menjabar. Murid-murid masuk. Kita challenge di sini. Ah ha, cakap tak guna. Kita buat. Okay dah. 100 lebih banyak. Okey, tengok kita sampai agak 300 kita boleh start ke? Boleh dah tulis. Wo. Okey, dah 300 lebih saya tunggu seminit lagi. Ha. Kalau nak tengok kamu hebat, ha, tunjuk dalam tu. Tunjuk dalam live chat tu. Orang kata hmm, macam tu lah. Nak tunjuk, tunjuk dalam kahut. Tengok siapa yang paling hebat. 30 saat. Okay, ada lagi tak? Hmm, masih men meningkat lagi. Tak apa. saya tunggu lagi. Uh, betul. Siapa yang rasa dia hebat, uh, tunjuk kekuatan dia dalam ni. Uh, jangan tunjuk dalam je. Tak guna. Orang tengok saja. Saya haha saja. Tunjuk dalam ni baru kita kata mm, ini orang hebat. Macam tu. Uh, cikgu cabar kamu masuk dalam tu. Kita sama-sama challenge. Yang tengok siapa lagi hebat. Okey dari 500 lebih boleh lagi masuk sekejap alright ada lagi naik tak Okey, okey yang bagi dah 538 dan 9 tu minta maaf bagi yang tak dapat masuk sebab terlalu ramai anak-anak murid nak yang hero-hero dah berkumpul di sini, jom kita start. Nah, cepat cepat cepat. nak habis tak masa. Okey, yang betul adalah 290 209. Okey. Wah, ini kena siapa cepat siapa dapat. Siapa tak siapa tak dia tak dapat. Ha, jangan salahkan orang tu dia tak dapat. Okey, jom kita tengok next. Tengok siapa yang leading. Okey, quick Revin. Oh, Okey, ha tadinya. Jom kita untuk soalan ke seterusnya. Jadi sedia jari kamu, sedia tengok screen. Okey, kita next. Hebat. Tengok. Sebenarnya anda boleh. Ha, kena maju sikit. Kena perhat, tunjuk, tumpuankan perhatian. Tengok kita siapa. Wah, Quick Ravin lagi. wow, Happy Cat dah memaju tinggi. Okey. Kita tengok lagi siapa akan challenge dengan Quick Ravin ni. Ha, kata kerja aktif dibahagikan kepada berapa bahagian? Okey, silap tu dibahagikan. Silap Berapa kategori ha, Tadi cikgu katakan berapa kategori Yang siapa yang ingat tu ada ha, Kata kerja aktif ni Dibahagikan kepada dua Kategori iaitu Transitif dan tak transitif ha, Ini sengaja cikgu nak Uji kamu dengar ke tak dengar Ha, macam tu saja. Okay kita next. Oh, oh, quick share dan great impala tu dah naik dah. Tanya great impala ni. Okay kita teruskan dengan satu lagi. Kerani itu sedang menaik surat. Betul, pandai yang tu. Tak niya yang betul. Tengok siapa yang tinggi lagi. Okay, great. Impala lagi. Ha, snow ni Snow boleh tak kerja dia. Okay, kita ada lagi empat soalan, tiga soalan ke empat soalan. Okay, baju itu saya lipat tadi. Ha, tadi dah bincang tu. Ha, baju itu saya lipat tadi adalah kata kerja pasti sebab saya tadi kata, kata kan bincangkan baju itu mesti ada orang untuk lipat tak ada lipat tu uh, siapa yang tolong lipat ha, jadi kita tengok siapa yang lagi challenge dia oh adorable camel ok bagus bagus so kita ada dua soalan lagi kita teruskan Haa, kepada 167 murid tu, kata kerja pasif, dia menggunakan kean, kena, di, dia tak guna me, me ni biasa untuk kata kerja aktif, okay? So, tatniah kepada yang jawab betul, dan yang tak jawab betul tu teruskan usaha, ha, boleh potong lagi tengok, hero-hero kita asyik nak, haa, tukar saja tengok kita boleh nampak so kita next ada dua soalan lagi Semua kerja rumah sudah saya siapkan. Cikgu, ha, ini sengaja cikgu nak keluar soalan ni untuk test kamu. Semua kerja sekolah sudah saya siapkan. Maksudnya saya sudah siap, saya sudah menyiapkan kerja rumah. Terbalikkan saya kata semua kerja rumah sudah saya siapkan. Jadi ini merupakan kata kerja pasif. Alright. So kita akan terus dengan soalan last kali. Soalan terakhir, adakah kamu sudah bersedia? Adakah kamu sudah bersedia? Jadi pastikan kamu bersedia untuk tengok soalan yang terakhir. Jadi amusing format leading kita tengok satu, dua, tiga. Ha, tanya yang sempat mentaikkan. Ha. Ini paling senang soalan ni saya bagi bonus. Kakak memasak lendam ayam. Jadi ini yang merupakan kata kerja aktif transitif. Jom kita tengok siapa yang champion, juara, hero untuk hari ini. Okay, ini ketiga. Clever Cat. Yang kedua, hero nama yang ke 5. Siapa tu? Amazing Wombat. Tak ni agak pada Amazing Wombat. Beritahu dia siapa tak? Ha, dia nombor satu. Terima kasih dan empat lima yang tu. Thank you. Terima kasih dan kita akan buat selagi kak, sekiranya kita dapat berjumpa kembali. Jadi itu sahaja daripada di Google. Sekian terima kasih dan memohon maaf sekiranya terdapat kecilapan kata dan perbuatan yang menyinggung perasaan anak-anak murid dan saya doakan anak-anak murid terus cemerlang dan semoga berjaya di masa depan. Oleh itu saya kembali kepada uh, Puan Madam N untuk bahagian seterusnya. Silakan Puan Madam N. Okey, terima kasih Cik Ngo. Uh, okey. Sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Cik Ngo dan uh, dengan ceramah yang begitu hebat dan meriah hari ini. Saya rasa, murid-murid mestilah uh, enjoy kan dengan uh, dengan ceramah tadi. Pasti dapat dengan banyak penuh dengan temu. Uh, Baiklah, marilah uh, sekali lagi uh, bagi cegikoh kami hari ini satu tepukan yang gemuruh. Ah, rakan pelajar. Ah, maafkan saya. Ah, ada sedikit, ada sedikit saya. Ah, maafkan saya. 呃，别忘了明天早上，请大家继续再收看我们的频道。今天将由我 Madam Anne 为大家带来一二三年级的 English Vocabulary Clothing、okay?。好，另外的，请同学们跟着跟跟着老师来点击这个 Subscribe d a d e n Book，请跟我来，为了孩子，为了明天。好，再次的谢谢。 同学们的观看，那希望明天早上同样时间我们再见喽。好，再见。